Okey, kita sekarang pusing-pusing untuk tengok event ni punya meriah masuk Book of Record Malaysia. Kita jalan-jalan dulu pusing-pusing, kita buat video dulu. Yeah. Ini tu kan, Amanduan kan. YouTube ni YouTube. Apa? Satu dua kata. Kita ambil gambar kereta hujung-hujung luar-luar. Dalam penuh, sesak, padat. Tak dapat kita tengok. Hujung-hujung okey lah buat tontonan kan. Okey, alright. Sekejap, sini sempit kot kalau nak. Video. Nak cakap apa? Aku posing lah macam apa, kata dia video hujung-hujung. Cakap apa lah? Habis dah. Jom balik. Dah ambil dah. Tu masalahnya, nombor pun tak naik kan. Nak buat macam mana kan? Aku pun tak tahu nak cakap apa. Apa, hadiah pun dah hampir habis. Apa lagi? Kita sebelum hari gelap, jom kita balik.